Saksikan paparan berkenaan dengan Sambutan Hari Wanita 2015 sebentar lagi dan bersama Terence untuk Hari Penjara pula selepas ini. Teruskan bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia. Pada 8 Mac setiap tahun menjadi detik yang cukup bermakna buat wanita di dunia ini termasuk di Malaysia. Bagaimanapun pada tahun ini sambutan Hari Wanita Antarabangsa ditunda pada 14 Mac bagi memperingati tragedi kehilangan pesawat MH370. Ikuti bingkisan yang saya sediakan khusus untuk buat penonton Selamat Pagi Satu Malaysia. Bertemakan Make It Happen, buat julung kalinya sambutan Hari Wanita Antarabangsa 2015 diadakan di Dataran Pahlawan Bandar Hilir Melaka. Sambutan berkonsepkan santai itu merupakan pendekatan yang diambil Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat bagi merakyatkan sambutan kepada pelbagai kumpulan sasar di peringkat akar umbi. Menurut menterinya, Datuk Seri Rohani Abdul Karim, sambutan berkenaan bertujuan memberi pengiktirafan terhadap peranan dan sumbangan wanita. Ia sekaligus meningkatkan kesedaran dan pengetahuan golongan wanita berhubung isu-isu wanita. Sentiasa yakin kepada diri sendiri bahawa insyaAllah apa-apa yang kita inginkan, apa-apa yang kita nak buat sebenarnya boleh tercapai. Sebab itu tema-tema yang kita pilihkan adalah positif Melaka. Dan lebih-lebih lagi pencapaian saya tahun ini 55% wanita berada di dalam alam pekerjaan. Sementara itu, isteri Ketua Menteri Melaka, Datin Sri Fadilah Abdullah berkata, kesaksamaan dan pemerkasaan wanita yang diperjuangkan sejak abad ke-20 membuahkan hasil dengan pencapaian serta pengiktirafan wanita dalam pelbagai bidang. Wanita-wanita di Malaysia ini berjaya. Berjaya di sini bukan bererti berjaya di peringkat atasan. Kita berjaya maknanya kita berjaya daripada segi mendidik anak-anak kita, berjaya menjaga keluarga kita. Jadi di sini seperti mana yang hari ini punya tema untuk hari wanita itu Make It Happen. Jadi Make It Happen maknanya sekarang ni harapan saya lah untuk semua wanita-wanita berjaya. Sementara itu, beberapa usahawan wanita yang ditemui merasakan sudah tiba masanya golongan wanita bergerak seiring dengan pembangunan negara setaraf pencapaian wanita antarabangsa. Semoga semua rakyat Malaysia, terutama wanita sendiri, sedar bahawa dalam kelembutan seorang wanita itu ada kekuatan. Boleh tengok macam di sini ramai usahawan-usahawan wanita kita yang memang berjaya bermula daripada zero, meningkat naik dan menjadi seorang usahawan yang berjaya. Rasa macam apa yang lelaki boleh buat, wanita pun boleh buat. Yakin pada diri sendirilah. Saya berjaya mengubah pendapatan hidup saya. Lepas itu, saya boleh tolong orang supaya taraf hidup kita wanita lebih menjadi lebih hebatlah. Selamat menyambut Hari Wanita daripada saya, Nur Amalina Abdul Halim.